from 1 to 10. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. 7. 7. Eight. Eight. Nine. Nine. Ten. Ten. Nine. Nine. Ten. Ten. Nine. Nine. Eight. Eight. Seven. Seven. Six. Six. Five. Five. Four. Four. Three. Three. Two. Two. One. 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 Two. Two. Three. Three. Four. Four. Five. Five. Six. Six. Seven. Seven. Eight. Eight. Nine. Nine. Ten. Ten.